Kerajaan menyasar menjadikan Malaysia sebagai hub penjanaan kecerdasan buatan AI dan menyiapkan pelan tindakan teknologi AI dalam masa 12 bulan akan datang, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Selain itu, Perdana Menteri berkata, kerajaan juga akan menubuhkan pejabat AI kebangsaan untuk menyelaras inisiatif dalam landscape AI global yang kompetitif. Beliau memaklumkan demikian ketika berucap pada Majlis Mantap Malaysia Bersama AI, a Google for Malaysia event di sebuah hotel di Kuala Lumpur pada 1 Oktober. Menurut Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan, intervensi dasar strategik penting dalam usaha memanfaatkan sepenuhnya potensi Malaysia. Tambahnya, Malaysia mahu memanfaatkan rakan penting dan mewujudkan negara dipacu AI di Asia. Beliau berkata pendigitalan menjadi bidang tumpuan Malaysia apabila negara menggalas kepengerusian ASEAN 2025. Now, second, we seek to promote economic competitiveness and growth, fuel economic expansion by enabling businesses, especially SMEs and startups, to harness cloud technology for innovation, operational efficiency and access to global markets.